Rusuhan kuil. Perselisihan faham antara dua kumpulan mengenai isu perpindahan tapak kuil Sri Maha Mariaman. Kebakaran membabitkan dua kenderaan di tepi jalan, 16 kenderaan di tapak pembinaan dan dua motosikal. Ketua Polis Daerah Subang Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Azlin Sadari memaklumkan, siasatan awam mendapati kira-kira 50 lelaki berada dalam kawasan kuil terbabit. Manakala bilangan besar sekumpulan lagi berada di luar kuil. Dalam pada itu, Ketua Polis Selangor, Dato' Mazlan Mansor berkata, kejadian yang berlaku tiada unsur perkauman. Anggota polis dan bomba turut dijadikan sasaran. Serangan turut membabitkan pintu belakang tercabut, keempat-empat tayar jentera pecah. Selain kerosakan lain, dipercayai dipukul menggunakan objek keras. Malah seorang anggota bomba cedera parah diserang perusuh. Mangsa ditarik keluar oleh kumpulan perusuh sebelum dipukul menyebabkan patah tulang rusuk serta beberapa kecederaan dalaman. Mangsa diselamatkan orang awam dan dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU Pusat Perubatan Subang Jaya SJMC. Kemelut tapak kuil Sri Maha Mariaman membabitkan isu pemaju hartanah dengan penganut Hindu. Ia dibina pada tahun 1891 di bahagian tanah yang didedikasikan oleh pemiliknya untuk kegunaan pekerja Hindu di estate tersebut. Sign EUP telah menukarkan status tanah yang pada asalnya di bawah status tanah pertanian kepada skim pembangunan perumahan. Dan pada 2007, One City Development telah membeli tanah itu. Justeru bermulanya rancangan untuk memindahkan kuil berkenaan. Puluhan penganut Hindu mengadakan protes aman mendesak kerajaan negeri untuk menghalang perobohan kuil tersebut. Persatuan Kuil Terbabit secara sukarela melepaskan hak bagi salah satu tanah yang dijanjikan dan dibayar ganti rugi RM1 juta oleh One City sebagai pampasan. Pada Mei 2017, pihak One City telah menghantar notis pengusiran. Lokasi baru telah diwartakan oleh kerajaan negeri dengan keluasan tanah 1 hektar. 28 September 2018, satu notis pengosongan dikeluarkan oleh Mahkamah Tinggi Shah Alam yang mengarahkan pengosongan tapak kuil tersebut pada atau sebelum 15 Oktober. Dan pada 25 Oktober, ratusan berkumpul di kuil berkenaan semasa urusan pemindahan dijalankan. Selepas perbincangan, pihak pemaju One City bersetuju untuk menangguhkan perubahan kuil sehingga 22 November. Sebulan berselang, telah diadakan mesyuarat tergempar bahawa akan ada usaha daripada pihak pemaju untuk datang menghalau orang-orang di dalam kuil untuk memulakan kerja pembersihan kuil mulai Isnin 26 November. Susulan itu, dipercayai kalangan penganut Hindu berkumpul di kuil terbabit bagi menghalang sebelum tercetus rusuhan antara dua pihak sehingga mengakibatkan sebilangan individu mengalami kecederaan parah dipukul. Seakan tidak berkesudahan, dalam tempoh 24 jam kekecohan tercetus semula. Ia menyaksikan 4 lagi individu ditahan, menjadikan jumlah keseluruhan 21 disiasat. Polis kini menyiasat kes terbabit dalam pelbagai aspek termasuk elemen merusuh dan khianat.